Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam keberkatan, salam satu Malaysia ya. Jadi alhamdulillah hari ini kita ada satu perkongsian yaitu sambungan kereta Myvi lagi best tahun 2017 ya. Boleh ke sana tengok. Tahun 2017 di mana masalah kereta ini adalah semput ataupun sentap lah, dan kereta ini dipahamkan baru beli daripada Yuska, dan mungkin ada yang terlepas pandang, dimana kalau kita nampak kereta ini masalah dia sentap ni banyak sebab. Di part 1 kita sudah jelaskan ada 10 sebab kenapa dia sentap ya, ada 10 sebab kenapa dia sentap, yaitu sentap ni maksudnya jacking lah, macam terkejut lah. Jadi itu yang kita kena faham, kenapa dia boleh sentap. Ada 10 sebab, dan antara semua 10 itu ada 2 sahaja yang berlaku pada kereta ini. Di part 1 kita lebih kepada masalah masalah kita cerita tentang faktor-faktor sentap sahaja. Tetapi hari ini yang part 2 nih kita cerita apa yang terjadi di dalam gearbox itu sendirilah. Kita mau tengok apa masalah ini gearbox. Dan setelah kita buka, kita akan bermula dari part 1 dulu lah. Dari part 1 daripada bawah, yaitu daripada oil filter, pergi body valve, oil pump, PGS, dan juga sistem-sistem lain yang berkaitan dengan sistem hidrolik. Jadi sekarang kita akan mula dengan ini dulu, seperti mana di part 1. Mungkin ada yang tidak nampak part 1, saya buka part 1 dulu. Mungkin ada tidak nampak part 1, kita tengok. Kita sudah upload di part 1, yaitu Myvi second generation. Ini iklan lagi nih, kita tutup dulu. Oke, ini Myvi Auto second generation, forward sentap punca dan soli, reverse and forward sentap. Jadi ini part 1 part 1. Jadi sekarang kita masuk di part 2, di mana kalau kita nampak ya, lebih fokus pada body valve dan juga filter. Sebab kalau kita nampak sekarang ini ya, filter dia seperti di part 1 memang dia hitam, dan minyak pun ini kita sudah dia hitam. Ini minyak kita sudah campur minyak baru Ini minyak dia. Ini minyak kita penggambaran part 1 kita ada nampak. Oke. Jadi daripada sini dia masuk filter, daripada filter masuk ke body valve. Jadi kita akan tengok body valve kereta ni. Jadi sebelum saya terlupa, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekarang kita akan mula keadaan, kalaulah filter dia macam begini, biasanya solenoid dia solenoid ataupun body valve dekat sini semua akan bermasalah. So kalau kita nampak di sini, beza dengan Myvi lagi best second generation yang chopstick depan, dia punya body valve berbeza. Perbezaan yang pertama adalah dari segi dia punya pelor ataupun dia punya bearing. Untuk kereta ini dia ada 3 bearing lah. Tapi kita tengok dulu condition dia. Kita buka satu-satu dengan menggunakan spana 8, betul lah? 8 8. Kita buka. Kita buka nih 8. Lepas itu kita akan tengok dia punya akumulator Dia punya akumulator. Dia ada akumulatornya 3. Kalau Myvi lagi best, tapi yang chopstick belakang saya rasa dia satu saja akumulatornya. Jadi akumulator ini fungsinya adalah untuk untuk mengadjust dia punya tekanan minyak tadi. Jadi kalau kita tengok Myvi lagi best nih yang chopstick depan, ini chopstick depan dia ada 3 akumulator dia. Akumulator ini fungsinya adalah untuk mengadjust tekanan minyak di dalam. Ini tidak boleh ada jam lah. Kalau kita tekan ini akumulator ini dia tidak boleh ada jam. Jadi untuk Myvi lagi best chopstick depan, tapi Myvi lagi best chopstick belakang dia sama yang first generation punya. Jadi ini kita beza dia punya body valve, dia ada 3 akumulator. Kalau yang Myvi lama chopstick depan dia hanya 1 saja. Kita boleh rujuk lah, setahu saya. Kalau salah tolong perbetulkan. Jadi ini keadaan dia punya keadaan minyak dalam. Jadi kita akan buka dia satu-satu. Ini kita sudah buka. Untuk lakon layar nih kita buka baliklah, kita temberang saja dulu. So kita sudah buka ini. Cuma kita nak share bagaimana keadaan body valve-nya di dalam. Oke. Ini body valve nih. Kita tengok ya.
macam mana kotornya di dalam. Jadi kalau dia kotor memanglah sentap. Jadi kita akan angkat, ya. Oke, kita angkat dia. Kita tengok dia punya pelor dia. Nah, ini kita tengok dulu dia keadaan dia punya body bulb yang hitam-hitam ni kita tengok. Nah, kita memang keras sudah dia punya ni. Dia memang berkarat, dia ada berkeladak nih, karat, ya. Nah, kita tengok dia memang kena bersihkan nih, sebenarnya kena bersihkan. Dan kalau kita nampak dia punya nih, ini kotor juga. Kita tengok. Ya, ini kotoran hitam nih. Dan kalau kita tengok banyak berlaku penyumbatan ya. Kalau kita nampak nih sumbat nih. Nih kotor. Ini kotor semua, minyak nih kotor. Oke, pelor ataupun bearing dia ada dua. Kalau kita nampak dari segi kedudukan dia begini, oke, dia ada dua saja. 1, 2. Dia ada dua saja. Itu bearing dari sini. Saya ambil lah. Ini ada magnet kah? Saya kasih masuk balik. Jangan salah, sebab itu sebelum buka kena gambar dulu. Dia punya kedudukan ada dua. Kalau yang satu itu dia satu saja kan. Ini ada dua. Ada dua, sorry ya, dia ada dua. Dua juga. Tapi yang ini pula dia ada 3, betul lah. Saya tengok ada 3 untuk Maybe lagi best, Maybe lagi best second generation. Dia terletak di bawah. Ini kita tengok kedudukan dia, body bulb pun memang. Ini tengok dulu, kita tengok body bulb punya status dia. Dia kotor. Ini hitam. Boleh nampak hitam dia. Ini dia punya hitam dia, sumbat. Dan ini pun hitam, kameramen boleh tengok sini. Dia hitam, ini pun hitam. Dia banyak sumbat lah, kita tengok dia banyak sumbat lah. Jadi kalau kita tengok dia punya spring ni pun tidak juga nih. Kita tengok, kita tes satu-satu. Tidak juga jam. Kita tengok yang lain-lain tuh. Nih. Tengok ada yang sumbat lah. Ada yang kita boleh buka lah. Yang tidak boleh, kita akan tes lah satu-satu. Sini biasa kita akan tes dia punya ni, tapi ini kita akan cuci lah. Dia punya bearing tadi ada 2 ya. Mana tadi itu? Kita ada 2 sini. Ini bearing dia, sekali lagi pasal ini bearing sangat penting. Kereta boleh tidak jalan. 1, 2 bearing dia. Yang saya bilang 3 tu ada di belakang lagi 1. Saya buka, saya tonggeng lah. Ini kita sudah nampak. Dan kita nampak bearing dia duduk di sini belakang. Tekan. Jadi walaupun sama-sama Maybe Avanza, kalau model lama sama aja dengan Maybe lama. Yang penting dia K3 lah. Tapi ini engine sama K3, tapi body bulbnya lain. Dia punya ni chopstick depan dia ada lain sikit. Jadi kalau kita nampak dia punya bearing ada duduk di bawah tuh. Coba tengok kameramen, dia ada besar lah. Ini dia ada punya bearing ni duduk besar. Jadi dia bearing dulu di bawah sebagai stopper. Baru tu bearing, lepas tu ditutup di sinilah. Ini beza dia yang Maybe lama dengan Maybe baru, ataupun Avanza lama dengan Maybe lama sama. Cuma Maybe lagi best, yang chopstick belakang dia hampir semua sama. Cuma yang chopstick depan saja beza, body bulbnya dia ada 3 bearing. Bearingnya pun besar. Kalau kita nampak, kita kasih keluar. Bearing dia pun besar. Dia duduk sini. Ya, dia duduk sini. Tapi kita tengok bearingnya yang beza dengan bearing depan 2 biji tu, dia kecil lah. Kita nampak dia kecil. Saya kasih keluar lah ya. Dia kecil. Ni. Kita nampak beza dia. Yang ini jangan terbalik. Kita masuk balik. Yang ini kita masuk sini. Dan ada spring di sinilah. Dia punya spring tuh ini. Kita masuk sini, kemudian ditutup oleh ini. Oke. Jadi sekarang perbahasan kedua lebih kepada body bulb. Yang kita mau tahu dia punya memang kotor dan sumbat. Dalam body bulb ni dia ada pelor-pelornya ataupun dia punya bearing-bearing. So kita akan tengok dia punya cek ni, ini boleh juga sentap. Dan perbezaan yang kedua, ini yang pertama adalah kedudukan body bulb dia dengan dia punya bearing. Yang ketiga dia punya masalah ni, kita buka keluarkan dulu. Oke. Ini kita buka. Kita tengok dia punya solenoid. Solenoid aku rasa dia punya solenoid dia bukan pakai nut. Yang bagian 3 solenoid ni, lock up solenoid semua di sini nih, dia pakai pin betul lah. Dia pakai pin. Dia punya pin sini ya. Oke, ini pin dia. Dia pakai pin. Oke. Yang ini kita buka, kita akan tes. Apa dia? Nggak nampak. So, kau buka dulu. Oke, sekarang kita sambung tadi ya.
So untuk dia punya ni dia pakai magnet untuk keluarkan pin dia pakai nut. Itu keluarkan dia. Kita keluarkan. Tarik. Okey, dia tarik, lepas tu dia cek satu-satu, kita keluarkan semua. So kita nak kita nak tes satu-satu solenoid ni menggunakan bateri dulu sama ada solenoid hidup atau tidak. Ya. Jadi kita tengok lagi yang lain-lain. Dia pakai pin. Okey. Kita kasih keluar dia. Itu okey, kita keluarkan solenoid yang ke berapa? Keempat, kelima. Yang kelima ya. Betul? Yang kelima. Dan kita akan tes. Kasih tonggeng dia. Okey, yang ini yang ke-6. Jadi ada 6 solenoid lah. Kita akan tes di luar adakah dia hidup. Okey, coba kita akan tes dulu. Setiap satu-satu solenoid ni dia pergerakan tu kena tengok lah. Okey, satu orang akan tengok dia punya ni solenoid, adakah solenoid masalah pun boleh sentap juga. Sumbat juga boleh juga sentap. Kelas masalah pun boleh sentap. Piston seal masalah, leak ataupun koyak pun sentap. Jadi sekarang ini kita tengok solenoid dulu dia okey ke tidak ni kereta. So kita pastikan negatif. Perhatikan pergerakan tu. Ingat. Ya. Jadi solenoid okey ya. Okey, selesai. Solenoid yang pertama. Okey. Okey, solenoid yang kedua. Kita tes. Tuh. Singam dulu dia. Tidak boleh ada solenoid jam ataupun dia mati ya. Ada satu masalah. Kadang kotoran di dalam tuh. Coba tengok solenoidnya pun ya. Kadang-kadang solenoid gerak tuh bukanlah jaminan, tapi kita boleh cek ampere dia dulu. Tapi secara kasarnya bila dia ada gerakan tuh oke lah. Ini kena tekan dulu baru dia boleh gerak tuh. Dalam ni. Kan ada spring di depan. Kalau yang spring depan memang dia kena tekan dulu baru dia gerak. Ini dia lawan lawan spring namanya nih. Ada? Ada gerakan ya? Ada? Oke. Nampak dari mana yang paling jelas? Dari sini boleh nampak? Oke, nampak gerakan? Oke, jadi ini solenoid oke. Kita lompat pergi solenoid nomor 3. Nampak gerakan? Nomor 3. Oke, solenoidnya oke. Kita tengok solenoid nomor 4. Setiap solenoid ini dia ada masing-masing forward solenoid, lock up solenoid, macam-macam lah. Nampak gerakan? Oke. Terus hidup. Oke. Solenoid tiada masalah. Yang kelima ya. Ada yang kelima ya. 1, 2, 3, 4, 5. Yang keenam. Sorry. Boleh nampak lah. Bunyi kuat lah. Oke, nampak depan tu. Oke. Alright, jadi dari segi solenoid oke. Akumulator pun oke, cuma dia punya masalah ini adalah kotor dan jam. Jadi kita akan lompat. Tadi itu kita cerita pasal body buff. Kita akan masuk ke step kedua, yaitu bahagian oil pump. Oil pump dia, kita tengok oil pump dia sini. Selalu kereta juga ada juga masalah makan dia punya gigi.
Nah, kalau kita tengok dia punya fiber o-ring ini oke juga. Kalau tengok gigi-giginya pun tiada juga nih. Tengok di dalam ada luka kah tidak? Nah, kita tengok tiada. Nah, tiada juga luka kan? Oke kan? Tengok dalam tu. So oil pump ni tiada isu. Itu yang kedua. Yang ketiga kita tengok planetary gear set. Kita tengok ada gigi rompong kah tidak? Gigi rompong di sinilah, tengoklah. Gigi dia ni. Ada rompong kah tidak? Ini pinion gear ni semua. Tengok sun gear duduk sini. Okey. Sun gear pun okey, tiada juga pecah ke apa kan? Sun gear tiada masalah. Gigi di dalam ni gear set tiada masalah. Okey. Dia punya one way bearing pun tiada isu, ya. Ini one way bearing, tiada isu. One way bearing ni dia boleh jalan satu hala saja. Tiada juga ni, dia boleh jalan ke depan, tapi tidak boleh gustan. Gitu contohlah. Macam inilah. Contoh ini kan, dia boleh begini saja. Ovi belakang tak boleh. Dia kena ke depan satu arah saja. Jadi sini tiada juga isu. Tengok dia punya ni tiada makan juga. Oke, itu planetary gear set. Oke, yang ketiga pasal one way bearing. Oke, sun gear. Oke. Oke, sekarang yang piston. Yang keempat piston pun sebenarnya dia tidak juga berapa teruk, tapi ganti je lah. Alang-alang sudah kita tukar. Ini piston ini fungsinya menolak. Menolak itu clutch. Menggunakan tekanan minyak, tapi yang tolak itu menggunakan piston seal. Oke, kalau koyak ini pun sentap juga. Sebab isunya sekarang sentap semuanya nih ya, kita cek semua satu-satu. Kita tengok piston seal yang lain. Tengok getah sini. Cuma yang adalah yang sedikit kotor lah, banyak kan kotor lah. Oke, kita tengok cincin-cincin dia. Nih. Kebanyakan sealnya tidak juga teruk, tidak sama Avanza. Kita tengok housing drum-drumnya ada makan ke tidak. Kita tengok, kita akan bersihkan, dia ada bearing-bearing, ada sedikit makan lah. Tapi ini kita boleh bersihkan. Ini piston seal ini kita akan tukar walaupun dia masih elok. Bukanlah elok sangat, adalah kesan makan. Kita tengok piston seal yang direct drum punya. Nih, spring pun tiada juga biut-biut kah, tiada juga nih. Jadi kita tengok. Oke, kita akan tengok nih piston seal untuk direct drum. Tiada juga koyak, cuma dia ada keras-keras sedikit lah. Mungkin gara-gara minyak lambat tukar. Kan? Bila lambat tukar semua masalah. Jadi dia jadi masalah pada semua sistem tuh. Seal pun masalah. Oke, sekarang kita masuk seterusnya. Yang keberapa sudah saya pun tidak tahu. Seterusnya kita akan tengok clutch pad dia dengan clutch steel dia. Kita tengok clutch steelnya ada yang masih tiada juga calar, ada yang masih tebal. Oke, macam ini masih oke. Tapi clutch steel ini kita akan gantilah. Kita ganti juga dia. Ini kita ganti. Steelnya kita masih pakai balik. Sebab alang-alang sudah buka. Kebanyakan masalahnya ada makan sedikit di kawasan area sini yang botak-botak sedikit. Kita tengok clutch steelnya. Oke. Ada yang masih oke, ada yang sudah ngingis sedikit lah. Tapi itu biasalah kalau lambat tukar minyak hitam. Minyak hitam pula minyak ET begitulah. Siapa suruh lambat tukar minyak gearbox? Kan? Benda yang simple tapi jadi masalah. Sekiranya kita tidak menjaga dia punya maintenance. Ada yang masih elok sebab kereta ini masih baru. Oke. Jadi saya rasa kesimpulannya ini pun saya rasa mungkin ini ada makan sedikit Nah kita banyak nih. Ini ada karat-karat sedikit nih kena makan lah ini. Tapi ini gara-gara tak tahu macam mana mau cakap minyak hitam, minyak gearbox ini bercampur dengan apa nih. Biasa dia karat-karat ini sebab lambat tukar minyak hitam dan menghasilkan tindak balas yang tidak bagus lah untuk pertukaran gear. Ini ada makan sedikit lah. Kalau kita tengok ada haus. Daripada kelas juga lah. Minyak tidak tukar. Ini habis, ada habis sedikit lah. Bukan semua. Bukan semua. Yang bagus tuh kalau tebal macam ini. Ini bagus. Macam ini namanya bagus. Tebal. Itu masih tebal lagi. Macam ini namanya bagus. Masih ada tulisan lagi. Ada yang oke lagi. Ada yang tidak oke. Ini yang tidak oke kena tidak oke kena ganti juga lah. Tidak bermakna bila tidak oke yang lain pun kita ganti. Ini ada sudah makan sedikit Tidak ada sudah ada lagi kelasnya tapi tidak berapa lah. Boleh lah. Ini makan dia. Ini gara-gara minyak lah ini tidak tukar, dia slide. Dia bergeser. Sebenarnya bila kelas itu bagus, minyak bagus, bila ketika dia free begini, ditolak ini piston. Mana piston tadi itu? Contoh ini piston, dia tolak begini, dia akan grip nih. Grip begini, dia terus pusing. Macam manual lah, kelas lane manual. Kalau kita letak kaki kita sipi-sipi, dia akan kikis di kelas lane ini. Dia akan makan sedikit-sedikit begini. Ini contoh, saya keluarkan dua lah ya. Ini steel. Ini bayangkanlah orang lain tekan clutch. Dia sepatutnya bila ada piston berlaku tolakan, dia tolak saya begini, patutnya melekat terus grip. Ini tidak, dia geser-geser lagi begini. Geseran itulah yang menghasilkan habuk pada permukaan mana? Permukaan ini. Nih nampak nih? Oleh kameramen fokus ini.
Ini besi-besi kotoran semua nih, hasil geseran daripada besi dengan clutch. Inilah jadinya. Sebab apa? Minyak hilang daya lincir. Bila hilang daya lincir, hilang daya grip. Bila hilang daya grip, bergeserlah sesama sendiri dan seterusnya dia akan jatuh ke magnet di bawah nih. Yang mana kita nampak nih kotor. Oke? Ini saya rasa paham. Jadi seterusnya semua kelasnya saya nampak oke. Cuma mangkok-mangkok ini, mangkok ayunnya semua ini saya nampak tiada makan, tidak sama Avanza itu. Ada yang terbakar. Ini bearing pun masih oke. Jadi memang kereta ini oke sedikit lah, bukanlah oke banyak. Boleh lah, kelasnya pun tiada makan. Tengok sini. Biasa direct drum pun ada makan sedikit toh. Nih direct kameramen. Direct drum ada makan sedikit tuh. Nih. Ini siapa suruh minyak tidak nih, nampak? Nampak calar dia itu. Tapi masih boleh kategori pakai. Kalau dia gasak lagi nih kereta, sebab alasannya ini kan semput saja. Sentap. Kalau dia gasak lagi nih kereta, boleh jadi macam sama itu Naza Surya ini hancur. Langsung reverse dengan maju pun tidak boleh, sudah jalan sebab ini hancur. Ini pun tidak lama aja umurnya direct drumnya nih. Mudah-mudahan oke lah, kita boleh pakai balik. Yang mangkok ayunnya yang ini nih mangkok-mangkoknya ini oke. Yang ada yang calar-calar ini sebab lambat tukar minyak. Yang lain semua setting oke. Seterusnya kita akan ke differential. Differential tiada juga pecah. Bearing pun tiada bunyi. Differential tiada pun pecah di sini. Bearing pun tiada bunyi. Ini yang pergi drive shaft nih. Ini pergi drive shaft. Ini gigi. Ini pergi drive shaft sebelah kiri. Ini sebelah kanan. Lebih kurang gitulah. Ya. Differential oke. So kita tengok yang seterusnya apa yang terakhir belum dibahas. Oke, di sini kita tengok final gear dia. Gigi apa namanya ini? Intermediate gigi nih. Intermediate gigi gear nih. Nah, tiada juga. Tapi kalau ini kita dengar dia longgar. Dia bukan bearing bising ini. Kita dengar bunyinya oke juga walaupun dia bising-bising, dia tidak bersatu lagi. Ini kita tengok nanti bearingnya. Oke. Jadi tiada juga yang luka-luka, tiada yang rompong, mungkin orangnya ini dia bawa paksa. Contoh lah, ini tiada juga sebab gigi semua ini. Tiada juga gigi-gigi yang bilang orang rosak lah. Di dalam dia punya mangkok, tempat duduk mangkok ayunnya itu semua di dalam nih. Saya tengok tiada juga yang darurat sangat. Cuma kotor lah, ini kita akan cuci saja. Dan perbezaan yang ketara, kereta ini memang berbeza dari segi body valve, berbeza dari segi solenoid, berbeza dari segi kedudukan body valve. Ada tambahan dia berbeza dengan Myvi. Myvi chopstick depan dengan Myvi chopstick belakang, berbezanya adalah lebih kepada body valve yang berbeza. Oke, jadi secara kesimpulan keseluruhan nih, kereta ini tidaklah seteruk Avanza yang kita overhaul. Yang mana Avanza itu terbakar habis sudah dia punya direct drum. Jadi ini kereta lebih kepada penjagaan minyak yang tidak bagus, berlaku penyumbatan di body valve. Body valve sumbat semualah jadi sentap. Sebab permulaan minyak masuk daripada oil pump pergi body valve akan masuk ke komponen-komponen clutch mengikut mangkuk-mangkuk yang diarahkan oleh ECU tadi. ECU akan arahkan solenoid akan alirkan minyak seterusnya masuk ke setiap mangkuk-mangkuk tadi itu. Jadi kalau mangkuk-mangkuk tadi ini tidak menerima bekalan minyak dengan baik sebab berlaku penyumbatan di solenoid, penyumbatan di body valve, maka pertukaran gia pun tidak halus, sentap. Jadi kesimpulannya adalah tetap juga overhaul lah kita tukar, cuma tidak adalah barang yang darurat yang kita kena ganti macam Naza Surya tuh. Kena pergi order direct drum sebab dalam tak boleh makan, tak boleh buat sudah. Oke, jadi itu saja perkongsian pada hari ini insyaallah. Berapa minit sudah? 23 menit. Oke, jadi minta maaf kepada subscriber lama ataupun yang baru. Show video ini agak panjang, cuma sekadar perkongsian. Sekira video ini bagus, mohon subscribe, like ataupun share dan share dengan banyak-banyak orang supaya kita alert tentang penjagaan minyak automatic transmission, yaitu Allison transmission. Orang cakap ini adalah automatic konvensional. Ini kereta paling banyak gunalah dari zaman-zaman perang dunia pertama, dunia kedua kan tu. Diperkenalkan oleh Allison. Ini sudah wujud. Cuma bentuk dia agak beza. Cuma pertukaran gear itu banyak menggunakan clutch dan juga planetary gear set. Itulah sebab Allison disebut AT Allison gearbox system. Banyak kelas dia pakai. Tidak sama CVT, AMT, DCVT, macam-macam lah. Itu kita tidak bahas. Yang kita bahas sekarang ni AT saja. Oke, sekiranya video ini memberi manfaat, jangan lupa sekali lagi untuk yang terjumpa channel saya ini, terima kasih. Jangan lupa subscribe dan juga share lah. Mudah-mudahan dia memberi manfaat yang baik pada orang lain. Oke, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.